Jadi dalam beribadah ini ada beberapa perkara yang mengiringinya. Ya, beberapa perkara yang mengiringi ibadah. Ya, di antaranya iaitu adanya sifat takut dan harap. Ya, dalam beribadah kepada Allah adanya dua sifat, takut dan harap. Ya, ada lagi sebenarnya, iaitu diiringi dengan rasa cinta. Sebab ibadah ini dibangunkan, dibangun di atas sikap cinta, rasa takut dan rasa harap. Ataupun al-khawf wal raja' wal mahabbah. Jadi dua perkara ini merupakan amalan hati yang berkaitan dengan kekhusyukan dalam melakukan ibadah dan juga menunjukkan kesungguhan seorang hamba dalam melakukan ketaatan. Seperti contoh seorang yang melakukan solat, maka setiap perkara ini hendaknya mengiringi ibadahnya. Adanya perasaan cinta, adanya perasaan takut, ada perasaan harap. Dengan cinta itu dia merasa menikmati dalam melakukan ketaatan kepada Allah, dia merasa lazat dalam melakukan ibadah solat. Dan dengan adanya rasa takut ini akan menyebabkan dia teliti, berhati-hati, dia akan berusaha sebaik mungkin untuk mendirikan solat sesuai dengan sunnah Nabi SAW secara zahir dan juga secara batin. Rasa takut ini akan memunculkan sifat khusyuk, bersungguh, menghati apa yang dia bicarakan di dalam solat dan sangat teliti dalam seluruh urusan pergerakan-pergerakan solatnya. Dan sikap rojak pula akan membawa kepada dirinya sangat berharap agar ibadah yang dia lakukan itu, solat itu semisalnya, diterima di sisi Allah sebagai salah satu daripada amalan yang soleh. Amalan yang diterima, yang membuahkan pahala, yang nanti akan memberikan kebahagiaan, keberuntungan apabila berdiri di hadapan Allah, di mana ibadah solat ini contohnya adalah ibadah yang mula-mula yang akan dihisap, ditimbang nanti di atas timbangan. Apabila solat ini baik, maka yang lain juga akan turut baik. Sebagaimana sabda Nabi SAW, awwalu ma yuhasibu bihil abdu yaumil qiyamah as-salah. Amal ibadah yang pertama yang akan dihitung oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang dihisab adalah solat. Apabila solat itu baik, maka baiklah yang lain. Apabila solat itu rosak, maka rosaklah yang lain. Sebab itu sebagaimana perkara yang penting yang hendaknya kita ingatkan dalam melakukan apa saja ibadah, maka wajib didasari dengan ilmu dan wajib dilakukan sesuai dengan aturan yang telah ditetapkan oleh Allah, iaitu menepati sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana khawatir jika kita melakukan sebaliknya, tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak diterima, tiada nilai. Alangkah ruginya apabila letih payah kita dalam melakukan ketaatan semisal solat sepanjang usia, tiba-tiba tiada nilai di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu wajibnya kita bersungguh meneladani, mencontohi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون